Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okey, kita akan sambung untuk kelas pendidikan kesihatan pula. Okey, pada hari ini kita akan sambung mengenai keperluan dan kehendak dan juga emosi. Kalau hari itu kita belajar dia asing-asing. Kita belajar emosi dulu, apa jenis-jenis emosi. Okey. Lepas tu kita belajar pula keperluan dan kehendak. Apa beza antara keperluan dan beza dengan kehendak. Okey. Jadi topik untuk hari ni adalah mengurus emosi. Di mana awak nak memenuhi awak punya keperluan dan kehendak. Cara macam mana kita nak gabungkan kedua-duanya tu. Okey. Kita akan lihat pada topik hari ni. Okey. Sebelum kita mula, kita akan tengok apa standard kandungan dan standard pembelajaran untuk hari ini. Seterusnya, kita akan lihat apakah objektif dan kriteria kejayaan untuk hari ini. Okey, jadi mari kita mulakan kelas kita sekarang. Okey, tajuk hari ini adalah mengurus emosi. Cara macam mana kita nak uruskan emosi kita kalau kita berada dalam situasi ataupun keadaan dan persekitaran yang tertentu. Okey, kita tengok satu situasi yang cikgu nak bagikan dekat awak ni. Situasi ni cikgu ambil berdasarkan dalam buku teks PJPK kita. Okay, lihat situasi di bawah. Okay, kita baca apa yang jadi dekat bawah tu. Okey. Budak lelaki tu dia cakap apa? Ayah, saya hendak beli permainan ini. Kemudian ayah dia cakap, ayah perlu membeli barang keperluan rumah. Okey. Kalau awak ada dekat tempat budak ni, katalah budak ni adalah awak. Bagaimanakah anda? Okay, anda tu maksudnya awak lah. Okay. Bagaimanakah anda hendak selesaikan masalah dalam situasi ini? Cara macam mana awak nak selesaikan dia? Ni ada beza keperluan dengan kehendak ni. Keperluan apa kalau kita tengok dekat cerita ni? Mainan, betul. Mainan adalah keperluan. Mainan adalah kehendak. Kalau keperluan apa? Barang keperluan rumah. Dah cakap dekat situ pun. Barang keperluan rumah. Awak tengok dalam troli ayah dia tu ada apa? Ada sayur lah, ada barang dapur, ada sabun, semua tu. Okay. Ada dua cara yang kita boleh selesaikan situasi ni. Kita akan tengok dua cara tu. Okay, ada cara A dan cara B. Kita tengok satu-satu. Cara A dahulu. Okay, cara A. Rizwan hendak juga alat permainan tu. Sabar nak. Okey, kalau kita tengok kat situ Rizwan, dia tunjukkan dia marah. Tengok punya muka dia dah berubah, dia punya gaya tangan pun dah bertukar sampai macam tu. Dia tak nak tengok ayah dia. Cara dia cakap pun dah lain. Okey, dia nak juga alat permainan tu. Ayah dia pun pesan apa? Sabar, minta sabar. Okey. Ataupun cara yang kedua, cara B. Cara B macam mana? Kita tengok pada ayat si Rizwan dulu. Bolehkah ayah membeli alat permainan untuk hari lahir Rizwan? Ayah dia pun cakap, kalau ada duit lebih, akan ayah belikan. Rizwan pun ucap, terima kasih ayah. Okey, jadi rupa-rupanya kalau ayah dia ada nak belikan, memang akan belikan permainan tu untuk Rizwan. Cuma kalau ada duit lebih, ayah dia baru akan belikan. Mungkin duit dia dah habis tadi semasa nak beli barang keperluan rumah tu. Okay. Jadi, kalau mengikut awak, cara mana yang lebih sesuai untuk kita selesaikan situasi nak mainan tadi tu? Cara A ataupun cara B? Okey, kalau awak cakap cara B, awak betul. Okey, cara B adalah cara yang lebih sesuai dan lebih sopan untuk selesaikan masalah. Okey. Kita akan lihat kenapa cara
A kurang sesuai. Okey. Melalui bagaimana kita mahu mengurus emosi. Okay, kalau awak ingat, balik cerita tadi, situasi tadi tu, si Rizwan tu tak dapat nak uruskan emosi dia dengan betul. Dia nak memberontak dekat pasar raya tu, tak nak. Nak beli mainan juga, nak beli mainan juga, kan? Ha, okay. Tu cara mengurus emosi yang kurang sesuai dan kurang betul. Okay. Cara kita nak uruskan emosi ada empat yang cikgu boleh berikan. Okay, cara yang pertama apa dia? Fikirkan sebab dan akibat anda berasa begitu. Okay, sebab apa eh aku rasa tak puas hati ni? Sebab kalau macam tadi ya, sebab ayah tak nak beli aku mainan. Akibat. Akibat ni maksudnya macam kesan. Ha, kalau awak rasa macam tu, apa kesan dia akan jadi? Ha, kalau awak, adakah awak nak tunjuk marah dekat pasar raya? Kalau awak tunjuk marah dekat pasar raya, agak-agak awak, apa kesan jadi dekat awak? Ayah awak akan buat apa dekat awak? Belikan juga ke mainan tu? Ataupun ayah awak tinggalkan awak dekat pasar raya ke? Kalau awak golek-golek kat situ ke? Haa. Sebelum kita tunjukkan emosi kita, kita kena fikirkan dahulu sebab dan akibat yang akan berlaku. Okey. Nombor 2. Muhasabah semula. Adakah perasaan ini baik ataupun tidak? Muhasabah ni maksud apa? Muhasabah ni awak fikir balik, awak tengok balik betul-betul apa yang aku rasa ni, apa yang aku tengah buat ni baik ataupun tidak. Contoh macam tadi si Rizwan dekat situasi A. Dia marah dekat ayah dia, dia tak nak tengok ayah dia. Dia pun buat tangan macam tu. Cara dia cakap pun agak kasar. Baik ke seorang anak nak cakap macam tu dekat ayah dia? Sopan ke macam tu? Tak kan? Jadi kalau dia ambil masa untuk muhasabah, adakah apa dia buat ni baik ataupun tidak, mesti dia tak jawab macam tu punya dekat ayah dia. Okay? Awak pun sama. Kalau situasi macam ni ataupun lebih kurang macam situasi tadi terjadi pada awak, sebelum awak bertindak, sebelum awak nak buat apa-apa, fikir dulu, ambil masa nak tengok balik apa aku nak buat ni betul ataupun salah, apa aku rasa ni baik ataupun tidak. Okey? Okey. Nombor 3. Luahkan emosi dan bincang dengan ibu bapa untuk selesaikan masalah. Okey. Luahkan emosi dan bincang ni satu langkah yang penting untuk awak buat di rumah. Kalau kata jadi apa-apa dekat rumah, macam contoh yang tadi tu, tu nak mainan dekat pasar raya. Dekat rumah mungkin awak nak mainan, nak main game abang awak ke, kakak awak punya handphone ke, adik awak nak guna laptop awak ke, macam tu. Awak tak puas hati, awak nak guna lagi, nak pakai lagi tapi dia nak guna juga. Dah bergaduh. Kalau awak dah jadi masalah macam tu, ambil masa luahkan emosi, bincang dengan ibu bapa awak, tanya mak ayah awak cara macam mana kita nak selesaikan masalah ni. Okay, cara macam mana yang saya boleh buat untuk selesaikan masalah ni, cara macam mana mak ayah boleh tolong saya nak selesaikan masalah ni. Duduk bincang. Okay. Luahkan emosi. Saya ni, saya sedihlah abang tak nak bagi saya kongsi dia punya laptop sebab saya nak PDPR juga tapi abang tak nak kongsi. Nanti bincang dengan mak ayah awak, mungkin mak ayah awak boleh bantu untuk selesaikan masalah awak di rumah. Okey, nombor 4. Berjumpa dengan guru di sekolah untuk meminta nasihat. Kalau yang macam tadi ibu bapa untuk di rumah. Kat sekolah, kalau kata jadi benda yang sama, contoh antara awak dengan kawan-kawan kan, boleh jumpa dengan cikgu, jumpa dengan guru di sekolah untuk meminta nasihat. Awak masing-masing ada guru kelas kan. Guru kelas, umpama awak punya mak ayah dekat sekolah. Sebab apa-apa jadi dalam kelas tu, cikgu tu lah yang akan bagi awak maklumat, bagi awak apa-apa informasi baru semua kan. Jadi cikgu kelas tu adalah umpama ibu bapa awak di sekolah. Tapi tak semestinya juga, kalau kata awak tak nak cakap dengan guru kelas, awak nak cakap dengan guru kaunseling sekolah. Guru bimbingan dan kaunseling sekolah pun boleh juga untuk meminta nasihat daripada dia. Okay.
Sebab kadang-kadang benda ni jadi kat sekolah, awak nak cakap dekat mak ayah macam tak berapa nak kena kan. Jadi boleh jumpa cikgu, minta nasihat cikgu, bincang dengan cikgu, luahkan emosi awak dekat cikgu. Mana tahu dia boleh berikan awak satu cadangan untuk selesaikan masalah awak dengan kawan-kawan awak. Okey? Ataupun masalah tu jadi rumah tapi awak tak mak ayah awak pun tak berapa tahu macam mana nak selesaikan dia, boleh minta pendapat cikgu juga. Okey, kalau kita pandai ataupun mahir dalam menguruskan emosi kita, ada kelebihan-kelebihan dia, ada kebaikan dia. Apa kebaikan dia? Kita tengok satu, boleh bezakan tindakan yang baik dan tindakan yang kurang baik. Kalau kita dah pandai urus emosi ni, kita tahulah benda apa. Kalau kita buat macam ni, tu tak berapa baik. Kalau kita cakap elok-elok, kita duduk, bincang, tu tindakan yang baik. Kita dah boleh bezakan mana satu tindakan yang sepatutnya awak buat dan tak patut awak buat. Okay? Nombor dua, mudah mendapat ramai kawan. Bila awak pandai nak uruskan emosi, kawan-kawan pun akan suka nak berkawan dengan awak. Okay, sebab apa? Bila awak dah pandai urus emosi, jadi awak tak akan senang nak bergaduh dengan orang. Awak tak akan senang nak buat pergaduhan dengan orang juga. Awak boleh susun ayat-ayat awak untuk cakap baik-baik. Awak boleh jaga awak punya perangai. Jadi benda-benda semua akan membuatkan awak mudah untuk mendapat ramai kawan. Okey, nombor tiga, hidup lebih tenang dan tenteram. Apa maksud tenang dan tenteram ni? Maksudnya hidup awak akan tak ada masalah. Awak akan boleh buat hidup awak dengan biasa, tenang, tak ada orang kacau awak. Tenteram, tak ada orang nak pergi usik-usik awak. Kalau ada masalah, awak boleh selesaikan masalah tu dengan cara yang baik, tanpa benda tu jadi semakin buruk ataupun berpanjangan. Benda tu akan buatkan hidup awak lebih tenang dan tenteram lah. Awak tak ada masalah besar nak kacau awak. Okey? Dan nombor empat, melatih diri untuk menjadi seorang yang lebih terkawal akhlaknya. Okey, bila awak boleh menguruskan emosi secara tak langsung, akhlak diri awak pun akan dilatih sekali. Okey, kita kena ingat, emosi ni benda yang tak nampak. Emosi ni benda yang awak rasa dalam fikiran awak, dalam hati awak. Tapi cara awak tunjukkan emosi akan ditunjukkan menggunakan anggota badan awak. Contoh, bila awak rasa gembira, emosi gembira, nak tunjukkan macam mana? Awak akan senyum, nampak di mulut, nampak di mata bila awak senyum tu. Okay? Dia tak, secara tak langsung benda ni saling terjadi. Okay? Emosi di sini dia akan tunjuk pada anggota badan. Jadi bila melatih diri mengawal emosi, menguruskan emosi, dia juga secara tak langsung akan melatih diri awak untuk mengawal akhlak awak. Tak adalah contoh awak kalau marah sikit je nak pergi belasah orang. Tu emosi yang tak diurus dengan betul dan akhlak dia pun tak terkawal lah sebab dia buat macam tu. Kalau dia seorang yang pandai menguruskan emosi, contohlah katalah dia marah pada seseorang, apa langkah dia yang betul? Bukannya nak pergi tumbuk dia ke, pergi belasah dia ke apa? Pergi jumpa orang tu, pergi bincang dengan dia elok-elok tentang cara nak selesaikan masalah antara awak dengan dia. Mungkin ada salah seorang pihak yang bersalah, kena minta maaf. Cara macam tu lah. Tu cara-cara untuk tindakan yang baik nak selesaikan masalah, sekaligus akan bantu awak menguruskan emosi dan juga latih diri awak untuk menjadi seorang yang lebih terkawal akhlaknya. Okay? Banyak sebenarnya kelebihan kalau kita menguruskan emosi ni. Jadi kalau katalah jadi macam ni dekat awak semasa ada di rumah ke, ada di sekolah ke, ingat tadi, kalau kat rumah kita nak buat apa? Jumpa ibu bapa, bincang elok-elok, luahkan emosi awak, ibu bapa awak akan faham dan akan bantu awak. Kalau di sekolah, boleh jumpa guru kelas, boleh jumpa guru bimbingan dan kaunseling. Itu kalau untuk awak nak selesaikan masalah dengan meminta pertolongan orang lain. Nak menguruskan emosi dengan meminta pertolongan orang lain. Kalau diri awak sendiri, kena duduk,
rehat, fikirkan balik, ingat balik, muhasabah balik apa yang awak tengah rasa sekarang ni, apa emosi awak sekarang, apa tindakan yang sepatutnya awak buat, adakah awak patut rasa sebegitu ataupun patutnya awak kena buat tindakan seperti yang lain. Kena fikir-fikirkan tindakan yang betul dan juga uruskan emosi awak agar jadi lebih terkawal dan terurus. Okey, itu sahaja untuk kelas pendidikan kesihatan kita pada hari ini. Jadi harap semuanya dapat faham dan juga manfaat daripada kelas kita. Okey, setakat itu saja. Kita jumpa lagi di kelas yang berikutnya. Okey, bye.